Ya le digo. Dale, tráelo. De la cabreada. Dia masuk kotak tak sih. Dia lagi masuk. Hai. Kalau tak ada lagi.
Gambar tu dia bergerak, dia tidak duduk saja. Ada hantu pak dia. Ada tanya.
Allahu Akbar. Kita boleh tengok dia, tak ada gambar nanti. Tengok, nanti tengok semula. Ha.